Syafi'i. Apa kau saya langgar larangan suami saya tak bagi saya makan makanan ringan kerana takut terjejas anak dalam kandungan. Saya makan tanpa pengetahuan suami saya. Bukan apa, saya mengidanglah ustaz. Pak mana seorang cik bangun kau nak tengok. Neh. Dia mengandunglah pregnant. Dia mengidang pelik, dia mengidang. Jadi dia nak makan makanan ringan. Suami dia kata saya makan lah. Pasal ada bunyi kandungan-kandungan yang tidak baik, cat dan sebagainya, boleh beri kesan kepada anak dalam kandungan. Betul sungguh. Setengah-setengah makanan ringan. Setengah tu memang okey. Setengah-setengahnya mengandungi kandungan-kandungan yang terlampau aktif. Tak? Ne? Lebih daripada had. Boleh beri mudarat kepada kandungan. Kandungan ini tak ragah lagi. Baru 4 minggu, 5 minggu tak ragah. Tak? Kalau anak tu 7 bulan lain, tak ada kesan dah. Ne? Jadi wajib kita kena taat juga kepada suami. Ngidang tak ngidang pun wajib kena taat suami. Sebab Nabi kata, apa masuk neraka ramai ni? Jangan cambil belaka. Nabi kata, tak taat perintah suami. Ne? Tidak dinafikan fitrah orang perempuan bila dia mengandung, dia ada jenis mengidang. Ada juga jenis tak ada hal, biasa je. Tapi kebanyakan jenis mengidang. Nak makan wah pau, nak makan wah pelak ni, nak makan wah limah cek. Beli wah limah besar, tak boleh nak limah cek dalam dalam rajuk. Nak, ada jenis nak makan ikan ayu, ada jenis mari, dia mari macam-macam. Nak makan hati nyamuk. Pelik-pelik belaka dah. Tapi kalau kita mengidang, jangan nak pelik-pelik sangat. Dah. Siang kecup lelaki kita. Ngidang nak minum air sejuk dah. Neh. Anak tuduh mak jahat dan tidak tegur antara adik-beradik. Apakah hukumnya? Hurai panjang sikit. Jadi panjang dah pasal kita nak balik jauh. Neh. Jadi tak boleh tuduh orang. Mak kita ke, ayah kita ke, adik kita ke, suami kita. Jangan tuduh. Nak tanya dengan baik. Mak kita kan? Mak kita walaupun salah. Umpamanya mak kita keluar dak bakal tuduh. Tak boleh jengkau. Walaupun mak kita tu salah. Walaupun mak kita tu haram. Walaupun mak kita tu buat maksiat. Tak boleh nak kata macam kata ke adik. Eh bodoh dak akan tuduh. Dak kerti bahasa. Kabar sama dak kan? Tak apa adik kita. Mak dia kata gitu. Mak lagi dana mak dak akan tuduh. Dak ingat bakal tuduh. Kakak orang tengok belakang rambut kan. Gitu tegur. Faham? Kan tengok dak itu ustaz kabar gitu. Mak buat dia ingat sama. Gitu. Dak?